Penghasilan Perniagaan. Memperkasa Pusat Ekonomi Digital PEDI untuk membantu peniaga kecil dengan pengetahuan ICT dan dagang. RM100 juta disediakan di bawah skim geran pendigitalan PKS dan penjaja kecil. Geran padanan sehingga RM5,000 akan dibayar kepada PKS dan penjaja kecil termasuk di warung yang melanggan aplikasi pendigitalan perniagaan seperti sistem jualan pos, perakaunan dan pengurusan inventory.